Okay guys, so brother ni dia buat COD keropok lekor, rumah ke rumah. Bagi korang yang nak keropok lekor ni, korang boleh roger Zaha. Siapa? Zaha. Nombor telefon? 019 29 29 29 31 31 316 316. Okay, nanti korang roger abang ni, dia hantar kat rumah untuk sekitar Seremban. Seremban. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.